keren banget guys. Nama asli pemain diaspora Indonesia yang bermain untuk timnas. 1. Elkan William Tio Bagot. 2. Shane Elian Jai Patinama. 3. Nathanul Romejo Kuaon. 4. Kelvin Ronald Verdong. 5. Ragnar Antonius Maria Oratmangoen. 6. Jai Noah Idzes. Sandi Henny Walsh. 8. Martin Vincent Paes. 9. Homjan Marinus Hai. 10. Justin Quincy Hubner. 11. Rafael William Strui. 12. Ivar Jenner.